kuat TRW. Saya memohon agar penyokong-penyokong TRW tetap menyokong TRW walaupun semalam dan ada beberapa game yang lepas kita telah kalah. Silalah terus ke stadium dan memberi sokongan padu kepada TRW dan player-player kita. 17 hari bulan Mac Selasa ini, kita ramai-ramai turun ke stadium Sultan Muhammad IV untuk menyokong, memberi sokongan padu kepada pasukan kita.